Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi rasulillahi ajmain. Yang dihormati sahabat saya Dr. Zulkarnain Luqman seorang peguam berkelulusan PhD dalam bidang guaman ahli panel yang pertama Ustaz Aminuddin Yahya dan juga sahabat saya ahli panel yang ketiga Dr. Faruk Musa sidang hadirin hadirat muslimin, muslimat yang dihormati dan dikasihi sekalian saya ingin mulakan pembentangan saya ini بِقِرَاءَةِ سِبُطُ أَيَاتِ الْقُرْآنِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَةَ اللَّهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللَّهِ ذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمِ مَقْصُودُهُ maka hadapkanlah kamu kepada agama Allah yang adil yang lurus iaitu fitrah Allah yang di atasnya dibina fitrah manusia tidak ada penukaran pada fitrah yang dijadikan oleh Allah ke atas manusia Demikianlah itu agama yang lurus Hadirin hadirat yang dihormati sekalian Sebenarnya saya datang ini untuk mendengar Dua orang ahli panel yang mempunyai pertentangan Kerana saya sebahagiannya bersetuju dengan kedua-dua pihak dan perdebatan-perdebatan perdebatan ini saya yakin adalah rentetan daripada perdebatan di dunia maya. Facebook, Twitter, terutama di antara ISMA yang dilihat mewakili suatu jaluran yang selalu disebut jaluran keras dalam Islam. Dan ini bukan tanggapan saya tetapi tanggapan ramai pihak dan juga IRF yang dilihat mewakili satu jaluran Islam juga tetapi jaluran terbuka. Jadi saya datang ni nak dengar sebab itu saya duduk di tengah-tengah bersama-sama dengan moderator di tengah juga. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian, asasi manusia ini adalah merupakan fitrah manusia. Jadi bila kita sebut memperjuangkan hak asasi manusia kita sebenarnya memperjuangkan fitrah manusia. Dan fitrah manusia itu adalah fitrah yang disebut oleh Islam. Saya rasa pengurusi sudah khususkan agama itu kepada Islam. Ha? Jadi saya membicarakan dalam konteks Islam. Yang telah disebut Islam itu agama fitrah. Kembali kepada fitrah. Maka hak asasi manusia itu adalah perjuangan Islam. Suatu perjuangan Islam untuk menegakkan hak asasi manusia. Suatu perjuangan yang mulia. Yaitu perjuangan untuk mengembalikan manusia kepada fitrah. Fitrah manusia untuk bebas berfikir. Fitrah manusia untuk bebas menyuarakan pandangan, mendapat keadilan, mendapat hak mereka. Itu adalah suatu perjuangan yang mulia. Kalau bukan manusia mau memperjuangkan fitrah mereka, siapa lagi? sudah pasti bukan haiwan sudah pasti bukan makhluk yang lain manusialah yang perlu memperjuangkan hak mereka cuma persoalan hak itu persoalan hak asasi manusia itu telah melalui pelbagai evolusi pemikirannya sejauh manakah yang dikatakan sebagai hak asasi manusia Adakah mengikut nilai egoism iaitu nilai hak asasi manusia itu adalah di atas nilai hak individu yang mutlak ataupun altruism yang bertentangan dengan egoism Jadi di manakah batasan-batasan hak manusia itu bila manusia memperjuangkan hak manusia Sampai satu ketika Manusia mula berfikir pula Bagaimana pula Hak binatang Hak haiwan Sebab Perjuangan hak asasi manusia bermula pada tahun 1948 Secara resmi Melalui satu deklarasi yang dikemukakan yang diusulkan oleh Pertubuhan Bangsa-bangsa Bersatu tetapi ia telah bermula lebih awal daripada itu. Kalau mengikut sejarah moden bermula walaupun sebelum zaman moden iaitulah sejak 1215 yang disebut Magna Carta ataupun Magna carta di zaman King John yang mengisytiharkan beberapa perkara penting berkaitan dengan hak asasi manusia. Jadi manusia Terutama selepas perang Mula membicarakan tentang persoalan hak asasi manusia Tetapi Bagaimana pula selepas mereka memperolehi hak-hak itu Dilihat mereka telah mencabuli hak haiwan Mereka mencabuli hak haiwan Kerana dikatakan kita dapat hak kita untuk bangun, mem, untuk memajukan kehidupan kita, akhir sekali kita memanipulasikan haiwan. Timbul satu kumpulan yang antara lain dipelopori oleh seorang ahli falsafah Australia, masih ada sekarang, iaitulah Peter Singer, yang merupakan ahli falsafah etik, bercakap tentang animal rights. Bercakap tentang biosentrik nilai biosentrik yang perlu menjadi asas kepada hak sehingga wujud kumpulan-kumpulan animal right animal right itu diperjuangkan oleh manusia sebab haiwan tak sanggup untuk memperjuangkan hak mereka diberi kepada manusia dan kumpulan ini wujud kumpulan animal right ada yang melalui jaluran ekstrim, radikal Sehingga pernah berlaku beberapa tahun yang lepas Suatu perbalahan Di Oxford University Apabila Oxford University mahu membina sebuah makmal Bagi mengkaji haiwan Pembinaan makmal itu telah ditentang oleh kumpulan animal rights Yang radikal Sehinggalah seorang pelajar Sekolah menengah di Oxford campur tangan mempelopori satu gerakan untuk menentang golongan animal rights ini suatu kisah yang berlaku ha? beberapa tahun yang lepas jadi hak siapa yang perlu dipenuhi hak manusia sehingga mencabuli haiwan ataupun hak manusia yang bagaimana ini persoalan yang saya rasa kita perlu fikirkan juga jangan sampai kita fikirkan hak manusia sehingga kita mencabuli Hak-hak yang lain termasuk hak haiwan Walaupun haiwan itu tidak boleh bersuara dan sebagainya Kalau kita sebut manusia bijak Haiwan juga ada sedikit kebijakan huh? Ada sedikit kebijakan Manusia ada emosi Haiwan juga ada emosi Manusia hidup bermasyarakat Ada haiwan yang hidup bermasyarakat Termasuk kera walaupun kera itu sumbang huh? Tetapi kera hidup bermasyarakat itu hak-hak mereka. Jadi, apakah bila kita membicarakan hak asasi manusia sehingga akhirnya kita cabul hak asasi haiwan? Jadi, persoalannya setakat mana hak asasi manusia itu? Bila timbul kumpulan hak asasi manusia, timbul pula satu kumpulan yang menyatakan bagaimana pula hak asasi haiwan? Kemudian timbul pula satu kumpulan manusia juga yang kata kalau manusia ada hak haiwan ada hak yang bukan haiwan bagaimana gunung ganang sungai benda-benda yang bukan hidup adakah tidak ada hak sebagaimana yang ditulis oleh seorang ahli biologi tahun 40-an dia tulis lagi dalam bukunya the land ethics artikel eh? artikel the land ethics dia kata kalaulah dahulu pernah berlaku satu kisah zaman odysseus maharaja purba zaman yunani yang ketika balik daripada perang dia bunuh hamba-hamba wanita dia sebab sesuatu perkara dia bunuh hamba-hamba wanita kerana bagi odysseus pada waktu itu hamba ini harta dia bukan manusia hamba harta adalah property yang dimiliki jadi dia bunuh hamba akhirnya manusia kata mengapa hamba ini tidak mendapat hak manusia dia dianggap harta sedangkan hamba ini dia ada mulut sama ma macam manusia ada hidung sama macam manusia ada perasaan sama macam manusia Lalu kita tarik Taraf hamba dinaikkan menjadi manusia Sehinggalah kita sebut Hamba juga adalah manusia Berlaku pembebasan hamba Kata Aldo Lopot, pengarang artikel ini Kata Lopot Kalau hamba dulu yang dianggap harta Boleh menjadi boleh menjadi manusia Mendapat hak seperti manusia Mengapa benda-benda yang bukan hidup ini Tidak mendapat hak yang sama Mereka ada hak yang sama Mengapa? Mengapa pokok angin tidak diberi hak nilai yang sama? Timbullah konsep yang disebut land ethics, iaitulah nilai sistem nilai itu tidak boleh hanya berdasarkan kepentingan manusia tetapi kepentingan semua dalam sesuatu kawasan. Land ethics. Jadi sekarang ini timbul pula dia kata kita kena berikan hak bukan hanya kepada manusia Bukan hanya kepada haiwan Tetapi semua komponen-komponen yang ada dalam kehidupan kita Ini hak yang kita pernah, kena penuhi Jadi bagaimana manusia nak fikirkan nak menunaikan hak sungai Yang dicemarkan oleh ammonia di hulu langat Siapa yang cemarkan? Adalah pihak Bagaimana kita nak tunaikan hak sungai Nak tunaikan hak udara Dan sebagainya Kerana Akhirnya dia akan juga memberi kesan kepada manusia Maka ramailah pihak yang menyatakan Mahu tidak mahu Kita kena kembali kepada hukum alam Immanuel Kant sebut Categorical imperative Teori Etika deontologi dia Iaitulah kembali kepada hukum alam Masing-masing manusia memanuhi, mematuhi hukum alam Haiwan yang sudah sedia mematuhi hukum alam Tumbuh-tumbuhan begitu juga Haiwan benda-benda yang bukan hidup memang mereka ikut hukum alam Maka kita manusia ni sahaja yang tak ikut hukum alam Kita merosakkan alam, membunuh haiwan Haiwan yang sepatutnya hidup berkeluarga Kita letak dalam kandang seorang-seorang haiwan yang sepatutnya bebas untuk memilih pasangan supaya mereka dari segi genetiknya diverse ada genetic diversity kita khususkan ikut kita punya konsep saintifik kita nak lahirkan hanya satu jenis haiwan sahaja yang gemuk yang cepat gemuk boleh jual kita mencabuli hak haiwan kita mencabuli hak-hak yang lain jadi bagaimana back to the nature kembali kepada nature kembali kepada fitrah. Kita kena kembali kepada fitrah. Sebab itu pada pandangan saya agama termasuk Islam menekankan hak asasi manusia yang kembali kepada fitrah. Yang menekankan kepada persoalan mematuhi peraturan-peraturan alam. Bagaimana peraturan bagi manusia? Bagaimana peraturan bagi haiwan? Saya tak tahu kalau haiwan ini ada gejala homoseksual, saya tak pastilah. Ha. Saya tak pasti. Mungkin ada kajian-kajian yang dibuat haiwan juga ada gejala homoseksual. Ha. Tetapi pada pengamatan saya haiwan ni tabiannya tidak begitu. Ha, dia ada jaluran habit uh, Habit dia, tabiat dia Yang di, dah ditentukan dan mereka ikut ha, Perkara itu ha. Oleh sebab itu Perjuangan hak asasi manusia ini Pada pandangan saya ialah kembali kepada Fitrah manusia Mari kita lihat Dalam peraturan-peraturan Kehidupan kita, pembangunan kita Sosial kita Dan lain-lain, apakah yang Sesuai, yang kembali Kepada fitrah Okay. Yang kembali kepada nature ha? Ini yang pernah Disebut Oleh Seorang penulis Katerina uh, uh, Saya lupa namanya uh, Dallakur ha? Katerina Dalakur yang uh, Membuat tesis dia Tentang human right Tentang liberalism and Islam Yang di Uh, kemukakan di LSE, London School of Economics. Dia sebut hak asasi manusia ini timbul daripada dua aliran di Barat. Okay? Yang pertama aliran naturalism, natural law. Ha? Ini sudah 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 sejak zaman zaman dahulu zaman Yunani lagi, zaman Stoic, okay? zaman Zeno. Waktu Zeno berceramah di atas anjung dia. Ha? Dan aliran kedua dipengaruhi oleh zaman enlighten. Enlightenment age iaitu zaman pada ketika itu kumpulan-kumpulan manusia mahu membebaskan daripada cengkaman golongan eklesiastik golongan agama. Ha? Jadi kita kena kembali kepada jalurannya itu. Ha? jaluran itu. Jaluran yang pertama Natural law ha? Mari kita lihat Apa yang kita buat sekarang Apakah Bersesuaian dengan Natural law Dalam konteks fizikalnya Iaitulah Scientific law Dalam konteks sosialnya Bagaimana Undang-undang ha? sosialnya Ini perkara-perkara yang saya rasa kita kena lihat Supaya kita benar-benar boleh hidup di atas Fitrah itu Hadirin hadirat yang saya hormati sekalian ini saya yakin pokok penting prinsip-prinsip Islam tentang kemurat right, iaitu fitrah. Dan saya yakin agama-agama lain juga berkongsi nilai-nilai sejagat ini. Melihat perlunya manusia kembali kepada kehidupan fitrah mereka. Dengan tidak saya nafikan bahawa sebagaimana yang selalu kita sebut dalam pengajian-pengajian peradaban disebut juga oleh Ibn Khaldun tentang turun naiknya peradaban itu selalunya kecuali peradaban barat selalunya peradaban-peradaban silam termasuklah peradaban Hindu India peradaban Cina peradaban Islam ia bermula dengan agama suatu ajaran yang menjadikan manusia baik. Tetapi di tengah-tengah peradaban itu ada kumpulan-kumpulan manusia yang menjadi diktator, yang menjadi pemerintah kuku besi dan malangnya mereka menggunakan agama. Ha, menggunakan agama untuk merasionalkan tindakan mereka sedangkan itu bukan suruhan agama. Jadi sebagai kesimpulan awal pada pandangan saya bila kita ingin membicarakan hak asasi manusia menurut agama menurut Islam kita kena kembali kepada prinsip-prinsip asasnya kembali kepada dasar-dasar asasnya jangan kita merujuk kepada beberapa peristiwa-peristiwa yang kadang-kadang telah memalitkan Islam dengan perkara-perkara yang tidak bersuaian dengan prinsip-prinsip itu kadang-kadang tafsiran-tafsiran yang dibuat menyebabkan kita lari daripada prinsip dan kita anggap itulah Islam ini perkara-perkara yang saya yakin kita uh, boleh bersetuju dan kembali kepada agama sebagai asas hak asasi itu bermaksud kembali kepada fitrah kita ha? kembali kepada hukum-hukum yang telah ditetapkan untuk mengatur kehidupan kita secara tabi'i sekian terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh